Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini daripada Sinar Harian. 80% peminjam tidak perlu moratorium pukal, kata Menteri Kewangan Tengku Zafrul. Shah Alam, Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz menganggarkan lebih 80% peminjam institusi perbankan di negara ini tidak memerlukan kemudahan moratorium pukal sebagaimana dituntut segelintir pihak ketika ini. Jelas Tengku Zafrul, institusi perbankan tempatan juga sudah pun menyediakan bantuan bayaran balik bersasar kepada peminjam yang benar-benar memerlukan kelegaan moratorium daripada pihak bank. Justru beliau menegaskan kerajaan tidak wajar dan bertanggung jawab bagi menanggung pelbagai risiko yang bakal dihadapi negara semata-mata demi memberi kemudahan moratorium pukal kepada setiap peminjam bank. Bayangkan jika kerajaan sembrono melaksanakan dasar yang populis dan memaksa komuniti perniagaan melakukan apa saja kemauan kerajaan, bagaimana agaknya reaksi daripada pelabur? Pastinya ramai yang akan hilang kepercayaan terhadap pentadbiran negara. Langkah ini bukanlah satu pengurusan sumber yang cekap. Kita dalam satu peperangan yang mungkin berlarutan dengan musuh yang boleh bermutasi di luar jangkaan sesiapa, katanya menerusi catatan penulisan kolom beliau disiarkan Sinar Harian secara eksklusif pada Sabtu. Terdahulu, Tengku Zafrul mendedahkan kerajaan bakal menanggung kos pampasan tidak diperlukan sama sekali kepada institusi perbankan sekiranya bertekad mahu moratorium pukal diberikan kepada rakyat. Mengulas bentuk risiko bakal dihadapi kerajaan sekiranya mahukan moratorium pukal dilaksanakan bank, Tengku Zafrul menjelaskan langkah penggunaan kuasa darurat secara membabi buta boleh mengakibatkan perubahan dan pembatalan kontrak berlaku di luar kawalan. Ujarnya, peraturan undang-undang amat penting bagi membina asas dan membangunkan pasaran stabil supaya lebih ramai pihak berminat melibatkan diri dalam kegiatan membina kekayaan dan kemakmuran.